Hari ini, mari kita berkongsi firman Tuhan dengan khotbah bertajuk, kita tidak dapat hidup di luar Tuhan. Dalam buku Kejadian, ada rekod bagaimana Tuhan menciptakan dunia. Mari kita lihat beberapa ciri-cirinya. Tuhan berfirman menghadap ke mana apabila Dia menciptakan ikan. Katanya, hendaklah dalam air berkeriapan makhluk yang hidup. Mula-mula, apabila Tuhan menciptakan ikan, Dia mengucapkan firman ini pada air. Apabila Dia menciptakan pokok, Dia berfirman menghadap ke mana? Dia menghadap ke tanah. Hendaklah tanah menghasilkan buah yang berbiji. Apabila Tuhan menciptakan ikan, Dia berfirman pada laut. Apabila Dia menciptakan pokok, Dia menghadap ke tanah. Namun, Dia menghadap ke mana ketika Dia menciptakan manusia? Kalian, kadang-kala kita membaca Alkitab dengan cuai dan sering anggap sendiri tahu semuanya. Apabila Tuhan menciptakan manusia, Dia memandang siapa? Tuhan Elohim memandang satu sama lain. Dan mereka berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita. Bukan? Ketika menciptakan manusia, Tuhan memandang satu sama lain, bukan pada tanah atau air. Tuhan Elohim, yaitu Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, memandang satu sama lain. Kalian, sini terdapat maksud yang penting. Apabila Tuhan menciptakan ikan, Dia menghadap pada laut. Jika ikan meninggalkan air, apakah akibatnya? Ikan-ikan pasti mati sahaja. Kemana Tuhan lihat? Dia menciptakan persekitaran yang sesuai bagi makhluk itu hidup. Jika akar pokok dicabut atau pokok meninggalkan tanah, apakah akan terjadi? Pokok itu pasti tidak dapat hidup. Dalam arti kata lain, ia akan mati. Ikan mati apabila ia meninggalkan air, dan pokok mati apabila ia meninggalkan tanah. Jika kita berpikir, kemanakah Tuhan pandang dan apakah firman-Nya, kita dapat faham bahwa Tuhan saling memandang ketika menciptakan manusia. Tuhan berfirman, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar kita, lalu menciptakan lelaki dan perempuan. Tolonglah ingat frasa penting ini. Tuhan saling memandang. Ketika menciptakan ikan, Tuhan berfirman pada laut. Ketika menciptakan pokok, Tuhan berfirman pada tanah. Ketika menciptakan manusia, Tuhan Elohim memandang satu sama lain. Maksudnya, Tuhan memainkan peranan yang sama bagi kita, seperti tanah bagi pokok, dan laut bagi ikan. Jadi, apakah akibatnya jika kita di luar Tuhan? Kita pasti tidak dapat hidup. Pokok tidak dapat hidup di luar tanah, dan ikan tidak dapat hidup di luar air. Inilah kerja penciptaan Tuhan pada mulanya. Begitu juga, bukankah ini bermaksud bahwa manusia tidak dapat hidup di luar Tuhan? Jadi, memandangkan kehidupan hanya wujud dalam Bapa dan Ibu, kita harus sentiasa dihubungkan dengan mereka. Kalian, bacalah sekali lagi sejarah penciptaan dalam buku Kejadian hari ini. Betul-betul menakjubkan. Tuhan memandang kemana?
Tuhan menciptakan rumah bagi ikan, pokok dan manusia untuk hidup. Namun, apakah akan terjadi jika makhluk itu meninggalkan rumah mereka? Di sana ada dunia kematian menunggu. Sebab itulah, manusia tidak dapat hidup di luar Tuhan. Betapa gembira dan bahagianya kita karena dapat hidup dalam Tuhan. Hari ini, mari kita pastikan ini satu persatu melalui sejarah Alkitab. Pertama sekali, mari kita lihat ajaran Yesus dalam buku Yohanes bab 15 ayat 5. Yohanes bab 15 ayat 5 tertulis, Akulah pokok anggur, dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam aku, dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar aku, apakah akibatnya? Kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Hidup yang di luar Tuhan, tiada sukacita dan tiada makna. Semuanya adalah seketika, dan sukacita juga adalah sementara. Meskipun kita memperoleh apa yang kita kejar, sukacita itu tidak kekal. Tuhan berkata, di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Inilah rancangan Tuhan apabila Dia menciptakan manusia. Tuhan menciptakan manusia sebagai makhluk yang tidak dapat hidup di luar Dia. Namun, manusia berkata dengan jahil, tiada Tuhan, atau kata-kata yang tidak berguna seperti, daripada percaya Tuhan, percayalah kekuatanku. Apabila orang sebegitu ada penyakit, mereka berpikir, adakah aku akan mati? Kemanakah aku akan pergi selepas mati? Hidup ini memang sia-sia. Kita datang dengan tangan hampa dan pergi dengan tangan hampa. Barulah mereka menyadari pikiran mereka adalah bodoh. Di luar Tuhan, apa-apa harapan, sukacita kehidupan, atau sebab untuk hidup pun tiada. Yesus berkata, di luar aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Akhirnya, meninggalkan Yesus bermaksud meninggalkan Tuhan. Meninggalkan Tuhan adalah sama seperti ikan meninggalkan air. Betapa gembira dan bahagianya berada dalam Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu. Nampaknya kita seringkali tidak menyadari hal ini. Apabila Tuhan menciptakan langit dan bumi, Dia sudah menetapkan keadaan agar kita paling bahagia, mengekalkan kehidupan, dan mengalami kegembiraan hidup. Apabila manusia berada dalam Tuhan, saat itu adalah paling bahagia dan dipenuhi dengan kesyukuran. Mari kita pastikan. Mari kita melihat buku Ulangan bab 7. Buku Ulangan bab 7 ayat 4 tertulis, sebab mereka akan membuat anakmu laki-laki menyimpang daripadaku, sehingga mereka beribadah kepada Tuhan lain. Maka murka Tuhan akan bangkit terhadap kamu, dan Ia akan memunahkan engkau dengan segera. Sini, menyimpang daripada Tuhan adalah sama seperti ikan meninggalkan air. Situasi seterusnya ialah kesakitan maut yang besar. Dalam anak yang derhaka, anak itu harap dipenuhi sukacita saat apabila dia meninggalkan rumah bapa. Namun, apakah yang terjadi? Sama seperti ikan meninggalkan air, kesakitan menyusul. Dia ingin mengisi perut dengan sekam kacang yang dimakan babi, tetapi tidak dibenarkan. Kemudian, dia menyadari, jika ini berterusan, aku akan mati kelaparan. Di rumah Bapakku, bahkan hamba-hamba pun tidak malang seperti aku. Apabila dia pergi, hal itu sama seperti menuju kematian. Namun, apakah perasaannya apabila dia kembali? Jika seekor ikan meninggalkan air untuk seketika dan pulang ke dalam air, ia akan menyadari betapa bahagianya persekitaran air.
Betapa gembiranya kehidupan itu. Kalian, jika kita melihat baik-baik takdir Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, kita dapat paham sepenuhnya apa jenis kehidupan yang paling membawa kebahagiaan. Bukan? Jadi, buku Ulangan bab 7 ayat 4 tertulis, sesiapa yang menyimpang daripada Tuhan akan dibinasakan akhirnya. Mari kita lihat buku Hakim-Hakim bab 16 sebagai contoh. Dalam buku Hakim-Hakim bab 16, ada kisah Simson dan Delila. Alkitab tertulis bahwa Simson ialah seorang Nazir yang kita habiskan kepada Tuhan sejak di dalam kandungan ibunya. Namun, dia digoda oleh seorang perempuan cantik bernama Delila. Dan akhirnya, melanggar perintah Tuhan sebagai orang Nazir. Mari kita lihat bab 16 ayat 20. Lalu berserulah perempuan itu, orang Filistin menyergap engkau, Simson. Orang Filistin membuat muslihat dengan Delila dan berkata, beritahulah kami puncak kekuatan Simson, dan kami akan memberi kamu banyak uang perak. Maksudnya, dia menerima uang dan bertanya kepada Simson tentang puncak kekuatannya. Mula-mula, dia tidak mengatakan yang benar. Katanya, jika aku diikat dengan 7 tali busur yang baru dan belum kering, aku akan hilang kekuatan. Namun, hal itu kemudian ternyata tidak benar. Kemudian, jika aku diikat erat-erat dengan tali baru yang belum terpakai, aku akan hilang kekuatan. Hal itu juga tidak benar. Jadi, siang dan malam Delila merayu dia dan berkata, tolong baik-baik ceritakan puncak kekuatanmu. Ada 3 peraturan yang harus diikuti oleh orang Nazir yang mengkhususkan dirinya bagi Tuhan. Ada hukum orang Nazir yang diberikan oleh Tuhan. Mari kita baca buku Bilangan bab 6 ayat 1. Tuhan berfirman kepada Musa, berbicaralah kepada orang Israel, dan katakanlah kepada mereka, apabila seseorang, laki-laki atau perempuan, mengucapkan nazar khusus, yakni nazar orang Nazir, untuk mengkhususkan dirinya bagi Tuhan, maka haruslah ia menjauhkan dirinya dari anggur. Pertama sekali, orang Nazir tidak boleh makan apapun yang berasal dari pokok anggur. Bahkan bijinya pun. Kedua, orang Nazir tidak boleh mendekati mayat. Ketiga, jika orang Nazir mengucapkan nazar kepada Tuhan bahwa mereka akan hidup seperti ini selama setahun, pisau cukur tidak boleh mengenai kepalanya. Maksudnya, mereka tidak boleh menggunting rambut. Simson ialah seorang Nazir yang membaktikan hidupnya kepada Tuhan. Namun, dia memberitahu Delila rahasia itu. Kemudian, Delila mencukur rambut Simson semasa dia tidur. Memandangkan hukum orang Nazir dilanggar, tertulis bahwa Roh Tuhan meninggalkan Simson. Mari kita lihat sekali lagi bab 16, buku Hakim-Hakim bab 16. Marilah kita memahami peraturan orang Nazir dalam Perjanjian Lama dan membaca bab ini sekali lagi. Simson melanggar hukum Tuhan dengan memberitahu Delila puncak kekuatannya. Akibatnya, matanya dicungkil. Akhirnya apabila Tuhan pergi, semuanya sejak itu ialah penderitaan. Waktu itu ialah Simson. Mari kita pergi ke bab 16 ayat 20. Ayat 20. Lalu berserulah perempuan itu, orang Filistin menyergap engkau, Simson. Maka terjagalah ia dari tidurnya, serta katanya, seperti yang sudah-sudah, aku akan bebas dan akan meronta lepas. Tetapi tidaklah diketahuinya bahwa, apa? Tuhan telah meninggalkan dia. Semasa di dalam air, ikan adalah kuat.
laju, dan ada keadaan serta persekitaran untuk melakukan apa sahaja. Namun, ikan yang meninggalkan air tidak dapat membuat apa-apa sesuka hati. Ikan perlu bernafas melalui insang. Namun, ikan tidak dapat hidup di tempat yang perlu bernafas dengan paru-paru. Begitu juga, Simpson memukul mati beribu-ribu orang Filistin hanya dengan tulang rahang kedai. Namun, selepas Tuhan meninggalkannya, dia bukan apa-apa lagi, tetapi hanya orang biasa. Ayat 21. Orang Filistin itu menangkap dia, mencungkil kedua matanya, dan membawanya ke Gaza. Di situ ia dibelenggu dengan 2 rantai tembaga, dan pekerjaannya di penjara ialah menggiling. Tetapi rambutnya mulai tumbuh pula sesudah dicukur. Sini, apa yang penting adalah Tuhan meninggalkan dia. Apabila Tuhan menciptakan manusia, dia memandang ke mana? Tuhan memandang satu sama lain, bukan? Apabila Tuhan menciptakan ikan, dia berfirman ke arah laut. Apabila dia menciptakan pokok, dia berfirman ke arah tanah. Saat yang paling gembira bagi pokok adalah apabila akar di dalam tanah. Saat apabila pokok berasa sakit adalah apabila akar dicabut. Akhirnya, apabila masa berlalu, pokok itu tiada pilihan tetapi mati. Begitu juga dengan kita. Sama ada Simpson atau Yudas Iskariot. Sesiapa yang di luar Tuhan adalah seperti ikan yang meninggalkan air. Mungkin ia dapat bernafas untuk seketika. Namun, kesakitan itu akan semakin teruk. Kalian, apabila Tuhan menciptakan kita, Bapa memandang Ibu, dan Ibu memandang Bapa, serta berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar kita. Pemandangan Tuhan, Elohim melihat satu sama lain. Apakah persekitaran yang paling optimum bagi kita? Tuhan. Ketika menciptakan manusia, Tuhan Elohim melihat satu sama lain dan menciptakan mereka. Jadi, janganlah kita meninggalkan Tuhan. Aku akan meninggalkan Tuhan dan hidup bahagia. Aku akan pergi ke dunia dan hidup sembrono dan tak bermoral. Hal itu tidak akan terjadi seperti yang dipikirkan. Sebab itulah, firman Alkitab ialah kebenaran. Memandangkan semua akan dipenuhi menurut firman tersebut. Kita harus selalu bersukacita dalam Tuhan, menikmati kebahagiaan dalam Tuhan, dan bersyukur kepada Tuhan. Pikirkan Simpson yang digodai oleh perempuan. Dia memberitahu cara untuk melanggar hukum Tuhan. Janganlah pisau cukur lalu di kepalamu. Jadi, rambutnya dicukur habis, dan 2 matanya dicungkil. Sangat malang. Apabila Tuhan bersamanya, dia sangat berkuasa, sehingga tiada pahlawan lain dapat melawan dia. Namun, apakah terjadi apabila roh Tuhan meninggalkannya? Dia bukan apa-apa lagi. Kita harus tinggal dalam Tuhan. Marilah kita menyadari bahwa apabila kita sentiasa mematuhi perintah dan ajaran, serta tinggal dalam Tuhan, itulah masa yang paling diberkati bagi kita semua. Mari kita lihat buku 1 Samuel bab 16 ayat 1. Buku 1 Samuel bab 16 ayat 1 tertulis, berfirmanlah Tuhan kepada Samuel, berapa lama lagi engkau bertukar cita karena Saul? Bukankah ia telah aku apa? Tolak. Ia telah aku tolak. Maksudnya, Tuhan sudah meninggalkan dia, bukan? Hubungan Saul dengan Tuhan sudah terputus. Berapa lama lagi engkau bertukar cita karena Saul? Bukankah ia telah aku tolak sebagai raja atas Israel? Mengapakah Saul berada dalam situasi ini?
Dalam bab 15, Tuhan memerintah, lenyapkanlah semua orang Amalek, serta semua ternakan dan haiwan di sana. Namun, dia melakukan separuh kehendak Tuhan dan separuh menurut pikirannya sendiri. Memandangkan Samuel mengurapi Saul sebagai raja, dia sangat menghargai dan mengasihi dia. Jadi, Samuel berkata, "Mengapakah kamu tidak mentaati Tuhan?" Dia berkata dengan berat hati. Mari kita pergi lihat bab 16 ayat 14. Ayat 14 tertulis, "Tetapi roh Tuhan adalah bagaimana? Mundur daripada Saul. Dan sekarang, apa terjadi? Ia diganggu oleh roh jahat yang daripada Tuhan. Setiap malam, dia diseksa oleh roh-roh jahat dan menjadi tidak normal. Selepas Daud membunuh Goliat, tentera Israel memasuki Yerusalem dan menyanyikan lagu kemenangan. Kemudian, ramai perempuan bernyanyi. Saul menumpaskan beribu-ribu musuh dan Daud berpuluh-puluh ribu. Memandangkan ada pujian dan sanjungan yang lebih besar untuk Daud daripada Saul. Saul mulai membenci Daud sejak itu. Apabila roh jahat bangkit dalam Saul, dia mengambil tombak dan melemparkannya untuk membunuh Daud. Kita dapat melihat kehidupan Saul yang betul-betul tidak normal dalam pukul 1 Samuel. Apakah sebabnya? Roh Tuhan adalah bagaimana? Telah mundur daripada Saul. Dalam arti kata lain, adalah ikan meninggalkan air. Sebaik sahaja ikan meninggalkan air, ia tidak dapat mengawal diri lagi sejak saat itu. Saul ialah raja yang setia kepada Tuhan. Namun, setelah sekian lama hidup sebagai raja, dia menjadi sombong. Daripada menjalankan perintah Tuhan dengan setia, dia menggunakan umat sebagai alasan dan mengikut idea sendiri. Dia mematuhi separuh dan separuh pula bergantung pada fikiran sendiri. Akhirnya, itulah ketidaktaatan. Akibatnya, roh Tuhan tidak dapat bersama dengan Saul lagi dan meninggalkan dia. Daripada berkata, Tuhan meninggalkan Saul, lebih baik berkata, Saul meninggalkan Tuhan. Akibatnya, dia tidak mentaati firman Tuhan. Selepas itu, Saul mengalami banyak tahun yang menyakitkan. Kesakitan mentah, kesakitan kompleks rendah diri disebabkan Daud, dan kecemburuan serta kesakitan yang sentiasa diganggu oleh roh-roh jahat. Akhirnya, dalam bab 31, dia dan anak-anaknya mati dalam peperangan terhadap orang Filistin. Mari kita pergi ke buku 1 Samuel bab 31. Bab 31 ayat 1 tertulis, "Sementara itu orang Filistin berperang melawan orang Israel. Orang-orang Israel melarikan diri dari hadapan orang Filistin. Orang Filistin terus mengerja Saul dan anak-anaknya dan menewaskan Yonatan, Abinadab dan Malkisua, anak-anak Saul. Kemudian makin beratlah pertempuran itu bagi Saul. Para pemanah menjumpainya dan melukainya dengan parah. Lalu berkatalah Saul kepada pembawa senjatanya, 'Hunuslah pedangmu dan tikamlah aku, supaya jangan datang orang-orang yang tidak bersunat ini menikam aku.' Tetapi pembawa senjatanya tidak mau, karena ia sangat segan. Kemudian Saul mengambil pedang itu dan menjatuhkan dirinya ke atasnya. Ketika pembawa senjatanya melihat bahwa Saul telah mati, ia pun menjatuhkan dirinya ke atas pedangnya, lalu mati bersama-sama dengan Saul. Sebagai raja pertama Israel, dia boleh dikatakan sangat baik. Namun, dia mulai tidak taat, angkuh, dan meninggikan diri. Semua rakyat dan komander tentera mengikut perintahnya dengan setia. Kemudian, dia melupakan Tuhan dan selalu mengutamakan pikiran sendiri.
Kalian, pada saat itulah Tuhan meninggalkan Saul. Tuhan tidak pergi dulu, tetapi Saul lah yang pergi dulu. Jadi, hubungannya dengan Tuhan terputus secara otomatik. Hubungan antara ikan dengan air, dan hubungan antara pokok dengan bumi terputus. Selepas Tuhan meninggalkannya, hidupnya tidak berjalan lancar. Akibatnya, dia dan anak-anaknya mati dalam peperangan terhadap orang Filistin. Dan Israel dikalahkan teruk. Ini menandakan pengakhiran rekod Saul yang tragis. Mengapakah semua sejarah silam ini ditulis dalam Alkitab? Ini adalah bayangan yang ditulis untuk mengajar kita, agar Anda tidak menjadi seperti mereka. Jangan disesatkan oleh contoh-contoh yang salah dan kesilapan itu. Janganlah tinggalkan Tuhan. Kalian, pada masa gereja awal, Petrus berkata semasa upacara basuh kaki yang bermakna, "Guru, engkau tidak boleh basuh kakiku sampai selama-lamanya. Akulah yang harus membasuh kakimu. Bagaimanakah aku berani minta Tuhan pencipta untuk membasuh kakiku? Tidak boleh." Yesus menjawab, "Ya kah, Petrus? Jika kakimu tidak dibasuh, engkau tidak mendapat bahagian dalam aku." Petrus betul-betul terkejut. "Tuhan, kalau begitu, tolong jangan hanya basuh kakiku, tetapi juga tangan dan kepalaku." Kalian, kita tidak boleh meninggalkan Tuhan. Dalam cerita Saul yang tertulis dalam buku 1 Samuel, Saul betul-betul pintar apabila Tuhan menyertai dia. Dia adalah bijak. Dia berpegang pada ketetapan, peraturan, dan hukum Tuhan. Semuanya adalah penuh rahmat. Tetapi dia mulai tidak mematuhi satu persatu firman Tuhan. Pada satu ketika, dia bahkan tidak mengikut arahan Tuhan yang betul-betul penting. Akibatnya, apabila Saul meninggalkan Tuhan, Alkitab memberitahu kita bahwa dia terus mengalami kesakitan dan penderitaan. Di darat ada rusa, bunga mekar, dan bintang-bintang yang berkilau-kilau. Jadi ikan berpikir, apakah aku pergi ke darat dan melompat keluar dari air? Sejak saat itulah kesakitan. Ikan akan menderita sehingga saat ia mati. Apabila Tuhan berfirman, "Janganlah tinggalkan aku," Dia bukan menganggap kita sebagai hamba. Seperti yang saya beritahu hari ini, prinsip ini terkandung dalam takdir penciptaan. Kita ialah orang yang paling bahagia apabila berada dalam Tuhan. Kita tidak boleh meninggalkan Tuhan. Janganlah kita meninggalkan bapa dan ibu. Teruskan dengan buku Ulangan bab 13. Bab 13 ayat 1 tertulis, "Apabila di tengah-tengahmu muncul seorang nabi atau seorang pemimpi, dan ia memberitahukan kepadamu suatu tanda atau mukjizat. Dan apabila tanda atau mukjizat yang dikatakannya kepadamu itu terjadi, dan ia membujuk, mari kita mengikuti Tuhan lain yang tidak kau kenal, dan mari kita berbakti kepadanya. Maka janganlah engkau mendengarkan perkataan nabi atau pemimpi itu. Sebab Tuhan, Tuhanmu, mencoba kamu untuk mengetahui apakah kamu sungguh-sungguh mengasihi Tuhan, Tuhanmu, dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu. Tuhan, Tuhanmu, harus kamu ikuti. Kamu harus takut akan Dia. Kamu harus berpegang pada perintahnya. Seorang yang harus kamu dengarkan, kepada yang harus kamu berbakti dan berpaut. Nabi atau pemimpi itu haruslah dihukum mati." Dalam Perjanjian Lama, Tuhan memberikan perintah yang sangat tegas. Mari kita lihat sebabnya. Karena ia telah mengajak murtad terhadap Tuhan, Tuhanmu, yang telah membawa kamu keluar dari tanah Mesir, dan yang menebus engkau dari rumah perbudakan. Mengajak murtad terhadap Tuhan bermaksud membuatkan kita meninggalkan Tuhan. Maksudnya, memisahkan kita dengan Tuhan. Jika kita dipisahkan dengan Tuhan, apakah akan terjadi kepada kita dan kehidupan kita? Dalamnya pasti tiada kebahagiaan. Kita pasti tiada kegembiraan dan kesyukuran secara berterusan.
Sebab itulah Tuhan berfirman, dengan maksud untuk menyesatkan engkau dari jalan yang diperintahkan Tuhan, Tuhanmu, kepadamu untuk dijalani. Demikianlah harus kau hapuskan yang jahat itu dari tengah-tengahmu. Memisahkan orang dengan Tuhan ialah dosa yang sangat besar. Aku membuat mereka berpihak kepadaku dan lebih banyak dengar kata-kataku daripada firman Tuhan. Itulah fikiran yang bahaya. Jika kita mengasihi saudara-saudari Sion, kita harus buat mereka selalu tinggal di mana? Jika kalian suka ikan, bolehkah Anda mengeluarkannya dari air untuk main bersama-sama? Jika Anda suka ikan, Anda haruslah biar ikan berada di dalam air, tidak kira apapun. Seperti itu, kita harus biar semua ahli keluarga syurgawi di Sion selalu memandang Tuhan. Jika ada sedikit jurang dalam hubungan mereka dengan Tuhan, dan mereka mulai bergantung atau mengikuti manusia, kemalangan besar akan mulai menimpa mereka. Kita diciptakan agar paling bahagia apabila hidup kita berada dalam Tuhan. Itu kehidupan. Jadi, Yesus sendiri datang ke bumi ini dan berkata, di luar aku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa, bukan? Di luar Tuhan, tiada apapun yang dapat kita capai dengan betul. Kebahagiaan sejati tidak akan datang. Sebab itulah buku Ulangan bab 13 tertulis bahwa kita harus menolak nabi yang cuba buat kita murtad terhadap Tuhan, tanpa belas kasihan dan menjauhi mereka. Alkitab bahkan tertulis, nabi atau pemimpi itu haruslah dihukum mati. Betapa seriusnya ini. Dalam buku Matius bab 7, apakah firman Yesus terhadap orang yang mungkar? Aku tidak pernah mengenal kamu. Nyala daripadaku, kamu sekalian yang mungkar. Apakah maksudnya daripada Yesus? Maksudnya, kamu tiada berkat kehidupan kekal atau pengampunan dosa. Kamu sudah berada di ambang penderitaan kekal. Nyala daripadaku, kamu yang mungkar. Kalian, kita harus berasa takut terhadap firman. Nyala daripadaku, seperti Petrus. Orang yang tidak matang senang meninggalkan dia. Kita tidak boleh meninggalkan Tuhan. Manusia paling bahagia dan gembira apabila kita berada dalam Tuhan. Sesetengah ahli meninggalkan gereja kerana hal-hal duniawi dan kembali kemudian. Mereka datang dan berkata, kami sangat gembira apabila berada di Sion, di bawah bimbingan bapa dan ibu di gereja. Saya selalu dengar ini daripada domba hilang. Jadi, kita harus berusaha untuk sentiasa hidup dalam pangkuan Tuhan. Siapakah Tuhan itu? Marilah kita semua berusaha untuk tinggal dalam Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu. Buku Wahyu bab 22 ayat 17. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, marilah. Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, marilah. Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Dalam buku Kejadian bab 1, semasa menciptakan manusia, Tuhan Elohim saling memandang dan berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar kita. Mereka berfungsi sebagai tempat semula jadi untuk kita. Sama seperti Tuhan mengurniakan laut sebagai tempat tinggal semula jadi untuk ikan dan tanah untuk pokok. Tuhan memberikan tempat tinggal semula jadi yang disebut Tuhan bagi manusia. Jadi, apakah yang dikatakan dalam kesimpulan Alkitab, yaitu buku Wahyu bab 22 ayat 17? Semua manusia harus datang kepada roh dan pengantin perempuan. Sepanjang hidup, manusia mungkin berfikir,
Adakah terdapat lebih banyak kebijaksanaan, pengetahuan, kebahagiaan yang lebih besar, sukacita yang lebih di dunia? Meskipun mereka meneliti dan mencuba segala sesuatu, adakah mana-mana boleh dibandingkan dengan sukacita yang diberikan apabila kita berada dalam Tuhan? Sebab itulah Bapa dan Ibu memanggil anak-anak yang kekasih dalam bab terakhir Alkitab. Marilah, semua yang haus, tertindas, dan patah semangat. Marilah, dan disembuhkan dalam Tuhan. Marilah kita berpegang tangan menuju ke syurga, tanpa meninggalkan seorang pun. Ini ialah firman siapa? Tuhan. Tuhan membuat kesimpulan asas tentang penciptaan manusia. Salomo juga berkata apa dalam buku Pengkhotbah? Kesia-siaan belaka. Namun, menakuti Tuhan ialah kewajiban manusia yang terpenting. Kalian menyadari hal ini ialah perkara yang terpenting. Ada orang mungkin berfikir, bukankah kita memang tidak dapat hidup tanpa Tuhan? Namun, saya berharap agar kita pahatkan ajaran ini dalam lubuk hati sekali lagi. Melalui Alkitab pada hari ini. Semoga suara kegembiraan dan pujian dalam Tuhan tidak berhenti-henti pada hari Sabat yang diberkati ini. Sekian, terima kasih.